Katanya Quran sudah tidak lagi relevan pada waktu sekarang. Sekarang ni dunia dah canggih, teknologi sains dan tidak memerlukan lagi kitab-kitab kuno. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat datang ke channel Pengembara Kubis. Cerita hari ini adalah mengenai kisah agama aku dihina di Ahvaz. Ahvaz ni berada di kawasan Khuzestan. Jadi kawasan Khuzestan ni adalah tempat utama pengeluaran minyak dan gas di Iran. Kawasan Khuzestan juga menjadi kawasan rebutan semasa perang Iraq dan Iran sekitar tahun 1990-an. Aku dengan Yazid sampai dekat Ahvaz ni selepas 10 jam di atas jalanan dengan hitchhike dan juga menggunakan share taxi. Jadi kami sampai pun dah gelap, dah malam. Dan dekat sini kami tak mempunyai host couchsurfing. Maksudnya tak ada tempat tinggal lagi lah. Aku bercadang untuk tinggal dekat hotel bajet je sementara mencari host untuk keesokan harinya. Esok paginya aku cek ada satu mesej dari host couchsurfing. Nama dia Mustafa. Dia invite kita orang untuk bermalam di rumah dia. Jadi kita orang bersiap-siap dan juga kemas barang-barang kita orang untuk check out. Sempat juga kita orang bersia-sia dekat bazar dan juga kawasan sekitar bandar. Orang lokal kat sini memang agak berbeza dari bandar-bandar lain. Sebabnya kawasan Khuzestan ni majoritinya adalah dari bangsa Arab. Jadi iras muka mereka memang lain dari bandar-bandar besar seperti Shiraz, Yazd dan juga Tehran. Dan cara pemakaian diorang pun agak berbeza. Dekat sini aku dapat tengok diorang ada jual ikan-ikan segar. Maksudnya diorang dapat ikan-ikan tu dari Teluk Pasir yang tidak jauh dari Ahvaz. Dalam tengah hari, Mustafa pick up kita orang dan bawa balik ke rumah. Rumah dia ada dekat satu flat. Dan di flat ni jugalah ada banyak saudara mara dia tinggal sekali lah. Mustafa ni tinggal bersama isteri dia, Sarah. Dan pada waktu tu ada 2 orang couchsurfer lain dari Taiwan yang menginap di rumah Mustafa. Mustafa dulunya bekerja sebagai pensyarah di satu universiti, tapi dia dah berhenti sebabnya dia nak cari cara untuk melanjutkan master dia ke Kanada. Dan untuk pengetahuan, Mustafa dan Sarah ni dulu adalah penganut Syiah, tapi diorang dah tidak lagi mengamalkan ajaran Islam. Diorang lebih kepada free thinker, tidak beragama. Kata mereka, kerajaan banyak memaksa rakyat Iran untuk mengikuti agama Islam. Mustafa ni bukanlah orang yang bodoh, tapi dia banyak mengkaji. Malangnya kajian itu agak terpesong dan hidayah Allah tak sampai dekat dia. Dan waktu kami discuss dan sembang lebih lanjut, dia banyak merendah-rendahkan agama Islam. Dia menghina Nabi Muhammad SAW. Dia menghina dan merendahkan martabat Quran itu sendiri. Katanya Quran sudah tidak lagi relevan pada waktu sekarang. Sekarang ni dunia dah canggih, teknologi sains dan tidak memerlukan lagi kitab-kitab kuno. Aku yang pada waktu tu tak tahu macam mana nak react. Tapi dalam lubuk hati aku ni aku memang panas. Aku memang marah sangat bila agama aku dihina macam ni. Jadi waktu tengah berbincang tu aku minta diri untuk pergi ke tandas, untuk cool down, untuk tarik nafas, untuk mengelakkan amarah menguasai diri. Sebab aku tahu kalau aku tumbuk dia dekat situ ataupun aku buat benda yang tak sepatutnya aku buat, panjang ceritanya. Mungkin aku tak boleh balik Malaysia. Selepas aku cool down sikit, terus sembang balik dan aku minta dia untuk solat. Aku pun macam tak pastilah dia ni nak bagi aku semayang ke tak dalam rumah dia ni. Yelah tadi memang kutuk kau-kau punya, memang hina kau-kau punya. Aku terkejut sebab dia bagi aku sejadah dengan batu Kabala. Dan dia siap tunjuk lagi arah kiblat yang sebenar ke Kaabah. Jadi aku dengan Yazid selamba je lah semayang dekat depan tu. Sebab kita orang tak diberikan bilik. Bilik tetamu telah diberikan kepada guest dari Taiwan tadi tu. Antara hujah-hujah popular yang aku dengar dekat Iran ni adalah tiada paksaan dalam agama, la ikraha fid din. Jadi diorang ni menterjemahkan ayat ni secara direct. Mereka menafsirkan ayat ini bahawa kalau kita nak beragama ataupun tidak beragama ataupun beragama yang lain, tidak ada paksaan. Sedangkan maksud ayat ini yang sebenarnya adalah jika kita sudah beragama Islam,
kita perlulah mengikuti ajaran Islam sepenuhnya. Aku dapat tengok yang konteks pemahaman ayat Quran ni agak berbeza, agak lain, dan mungkin sebab itulah diorang macam ni, terus hanyut di dunia. Hari tu memang kita orang tak keluar ke mana-mana. Mungkin sebab letih travel hari yang sebelumnya dan juga banyak mendengar pandangan Mustafa ini. Bagi aku, orang-orang macam ni perlukan dorongan, perlukan bimbingan. Aku hanya dapat mampu berdoa supaya dia dan juga isterinya memperoleh hidayah Allah satu hari nanti. Ini adalah satu pengalaman yang baru bagi aku, berhadapan dengan orang-orang free thinker, orang-orang yang tak ada agama, orang-orang yang dahulunya beragama Islam, kini telah keluar dari landasan. Semoga Tuhan merahmati mereka. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa untuk subscribe dan share.